luar bandar tapi ada sanggar budaya. Tak cukup lagi. Ada sanggar siar. Mereka ada media production sendiri. Ada juga sanggar tani, tanaman hidroponik. Ada pelbagai lagi sanggar di sini. Ini bukannya kolej seni, bukan juga pusat teknologi tetapi adalah sekolah menengah kebangsaan Dusun Nanding. Kami dah lama tak bersiaran dah. So hari ni kita pilih sekolah menengah kebangsaan Dusun Nanding kerana kita ingin membongkarkan rahsia di sebalik sekolah ini yang mengangkat tema berwajah tradisi dan berteknologi tinggi bersama dengan kita ha puan Mimi dah lama tak jumpa puan Mimi dah eh betul, kan. betul eh kita kan? pun rasa macam eh wah tadi dah Facebook bila sosial lupa kita a nak ha. ha. semua rahmatullahi wa rah barakatuh waalaikumsalam wa, Alayaf, wa so hari ini apa yang menarik uh, kita berada di Sekolah Menengah Kebangsaan Dusun Nandi Aa, di sebelah saya ni ada seorang figura yang um, sama kat semua sekolah ada tapi yang membezakannya adalah kita ada ayah anda. tengok bagi ayah anda tu. dengan bertanjak. Okay. Ibu saya nak berpantun tapi tak jadi Saya tak pandai kan. Ha. Tak mengapa Bukan nak boleh ah. lagi. <tuk> <tuk> lagi kita, kita nak orang orang anda boleh perkenalkan diri sedikit aa, dan sedikit tentang sekolah juga. Ya, yeah, betul. Baik, terima kasih. Okey. Ah, uh, SMK Dusun Nanding, Senanding Sanggar Budaya berwajah tradisi berteknologi tinggi. Itu adalah jenama sekolah ini. Ah uh, Senanding Sanggar Budaya merupakan uh, jenama yang kita perkenalkan dalam untuk program KS25. Sekolah transformasi 2025. Dan uh, kita menggunakan ah uh, jati diri kita, warisan kita berwajah tradisi dan berteknologi tinggi. Untuk teknologi tinggi, kita pertaruhkan STEM dan juga aplikasi pintar. E. Yeah. Dan uh, di bawah sanggar budaya, sanggar bermaksud pusat dan budaya ialah cara hidup. Yeah. Dan di bawah sanggar budaya, kita kita transformkan sekolah ini untuk menjadi senanding sanggar budaya tadi. Dan, dan kita ada sanggar belajar, sanggar jejaring pintar, sanggar warisan, sanggar dagang, sanggar seni, sanggar siar, sanggar selera. Um, apa yang tadi? Oh, ya, ya. <laughs> Baik, lapan okay. semuanya. Malah kita akan uh, tambah lagi sanggar-sanggar itu apabila kita bersedia lagi. Jadi sanggar-sanggar inilah yang menjadikan ejen perubahan uh -huh. ke arah SMK Dusun menjadi senanding sanggar budaya. Dengan berbagai aplikasi, antaranya aplikasi kelestarian, aplikasi pembelajaran, aplikasi komersial dan juga aplikasi pelancongan. Ah, betulah, bila kita dengar tu penuh dengan falsafah sebenarnya. Aha. kita lama tak dengar kan kata-kata falsafah yang begini. Okey, cikgu, cikgu ayahnya, okay, oh. ayah dia. Okey, dia. Kalau katalah bila kita cerita tentang sanggar, selalu kita dengar pusat, kita dengar lab, hmm. kita dengar unit. So kenapa macam mana boleh tercetusnya perkataan sanggar ni? Okay. Dan bagaimana uh, ayah dia semaikan dalam uh, apa orang kata warga SMK Dusun Nanggu perkataan sanggar ni telah lama wujud tapi jarang digunakan dan sanggar budaya datang dengan sendiri secara ilham okay. baik, jadi apa yang kita nak laksanakan ialah uh, sekolah ini kita nak jadikan sebagai uh, pusat rujukan dan juga pusat aktiviti bagi kelakar lapan sanggar itu dengan mengajak bukan sekadar mur anak anak-anak uh, SMP Sunandi, tapi juga kita mengajak seluruh Uh, masyarakat sekitar SK Dusun Andei dan juga masyarakat sekitar di Semesrai dan juga di Bukit Raya ini untuk turut serta bersama kita. Okey, ah okay. uh, macam uh, ya sebab dia satu idea yang agak uh, orang kata macam mana nak kata uh, ada pelbagai impian di sini sebutkan ada lapan uh, benda nak uh, perkara yang perlu dicapai. Okay. Uh, so Bagaimana uh, penerimaan Mungkin uh, ke okay, kementerian seliri Guru-guru yeah. uh, uh, Ibu bapa Kan Even students Sangat-sangat ni sememangnya kita Bina berdasarkan Kekuatan guru diri yang ada Dan juga uh, Minat anak-anak Studying di sini Jadi uh, Kita nak gunakan segala kekuatan yang ada untuk perkasakan ke arah hasrat kita hmm. untuk menjadi uh, institusi yang berkualiti dan murid yang menjadi. Jadi hmm. hmm. okay, dekat sebelah saya ni sebenarnya kita ada adik ya betul. Ya yeah, betul. Okay, adik dia awak uh, adalah salah seorang kru dalam Sanggar Sia. Betul. Cik boleh cerita tak dengan kita kenapa awak memilih untuk join Sanggar Sia dan apa kelebihan yang awak dapat bila awak masuk Sanggar Sia? Uh, baik, jadi bagi saya secara uh, personal lah, kenapa saya berminat untuk sertai Sanggar Sia ni kerana uh, di dalam Sanggar Sia ni kami, um, ayah dia sendiri sediakan kami pelbagai kemudahan dan juga ilmu yang bermanfaat. Bahkan dengan itu saya dapat membina jati diri saya dan juga saya dapat tambah keyakinan diri saya untuk bercakap bukan sahaja di hadapan khalayak ramai tapi juga di hadapan kamera. Uh, jadi itulah sebab kenapa saya berminat dengan Sang Garcia. Okey, jadi maknanya dia memang train lah. Okey, dalam uh, Sang Garcia ni memang awak dilatih untuk yakin bercakap di hadapan khalayak. Jadi, boleh tak kalau saya katakan ini jugalah persediaan untuk awak melangkah um, ke alam ialah IPT nanti. Ada tak dia membantu juga? Hmm. hmm, membantu ya. Sangat sangat membantu. Yalah, bila kita membesar ni dan nak pula dalam dunia sekarang kan yang mana teknologi makin berkembang. Jadi uh, kita perlukan seseorang untuk orang kata macam sebagai pelapis untuk menyambung semua benda ni jadi uh, saya rasa uh, sanggah siang ni sangat memberi manfaat lah untuk saya ke arah tu sebab saya Alhamdulillah direzekikan saya ada um, cara ataupun saya dapatlah ada berke, berkebolehan betul. untuk betul. ah ada ha, yang nak bercakap. Ha, jadi membantu saya lah di dunia IPT nanti kan kena banyak bercakap betul tak? Betul betul betul. Dan sebenarnya satu satu soft skill lah. Ya, yes. yes. Ah okey um, mungkin ayah hendak beri terangkan adakah sanggar-sanggar uh, ni macam kat sekolah-sekolah ni kita ada persatuan kan hmm. adakah sanggar ni menjadi alternatif kepada persatuan-persatuan yang seperti sekolah-sekolah lain. Persatuan tu orang tetap ada. Okay. Jadi sanggar sangga-sangga ni merupakan satu pusat untuk kegiatan. Sebagai contoh untuk sanggar sangga seni. Yang menyertai sangga seni adalah kelab kewartawanan dan penyiaran. Nah, jadi sanggar sangga seni, sanggar sangga sia adalah satu uh, badannya Oh. Manakala yang bergerak dalam badan itu adalah kelab kawatawanan dan penyiaran. Hmm, okay, oh, oh, so maksudnya Macam satu dia... jawatan kuasa yeah. yang besar Pasal ah. ada bawah tu Tapi diklasikkan Bukan yeah. Sebenarnya kan? Ah. Yeah. Ha. So, sebenarnya Bila kita dengar tentang Sanggar budaya Ayah anda, So, saya macam Bila nak membawa Anak-anak zaman sekarang Yang terdedah dengan teknologi Yang tinggi Yang terdedah dengan Orang cakap uh, Apa uh, Pengaruh Buah jadi macam mana ayah anda merasakan bahawa bila kita meneruskan dengan sanggar budaya ataupun sanggar warisan ni sendiri dapat mengekalkan, melestarikan kecintaan student kepada sanggar budaya. Okey, Ah, ha, itu yang saya sebut tadi bahawa sanggar budaya adalah jenama ni. Jadi kebudayaan apa yang kita nak perkasakan dan lestarikan ialah sanggar belajar iaitu budaya belajar. Okey. Kemudian sanggar tani, budaya bertani dalam dalam budaya tadi. Dan uh, untuk ini sanggar siap adalah uh, kegiatan untuk daripada penyiaran, kewartawanan dan juga penyiaran untuk dalam budaya tadi Kita ada sanggar selera, you know, budaya yang kita makan okay. dan tentunya kita nak makan yang saya sedap okay, nah. ya. Buda, Dalam sanggar sanggar uh, dagak ialah untuk membudayakan perniagaan, okay. usahawanan dalam kehidupan kita. Sebenarnya saya tertarik dengan sangga dagang, sanggar tani sebab saya percaya bila kita buat tu mesti ada orang kata pulangan dia ataupun kita uh, apa didik anak-anak student kita ni untuk berniaga secara langsung jadi mungkin ada pulangan keuntungan ke ataupun macam mana digalakkan student untuk menceburi bidang yang terus kepada masyarakat uh, betul mesti ada aktiviti ya. kalau uh, ayah anda boleh kongsikan tentang aktiviti kat sini itu, itu, itu memang sekali kerana apabila bercakap tentang keusahawanan. Oh. Jadi mengapa perlu tunggu habis belajar baru terlibat dalam keusahawanan? Sebab itu saya letakkan tadi uh, antara aplikasi kita di sekolah ini adalah aplikasi komersial untuk melatih anak-anak kita bagaimana untuk menjadi usahawan. Jadi sanggah dagang merupakan satu pusat untuk kita melatih anak-anak kita ini macam mana untuk jadi usahawan. Itu juga adalah satu kehidupan, satu budaya sanggar budaya. So macam kalau sanggar sia ni ada mereka inilah yang akan apa orang kata membuat liputan lah ketika hmm. ada event dan sebagainya. Ya yeah, bukan sekadar itu saya nakkan mereka ada informasi dan uh, antara yang kita terapkan dalam dalam uh, sanggar sia ini ialah aspek KIT. K untuk komunikasi, I untuk informasi dan T untuk teknologi. Jadi Uh, melalui bidang kewartawanan dan penyiaran ini mereka dapat melatih tentang uh, tiga kemahiran tadi, kit tadi jadi bukan sekadar digunakan untuk uh, kejayaan kewartawanan tapi boleh digunakan untuk kejayaan-kejayaan lain. Okey, dia kalau dia tengok kan kat sini sebenarnya sekolah dengan uh, kebiasaan-kebiasaan ini dia dah mula praktik belajar bukan di dalam kelas je ya, betul, dekat luar kelas sekali so macam mana dia rasa adakah sekolah ni sangat menyeronokkan ini adalah perkara yang perlu semua sekolah uh, apa orang kata, ialah mesti dia rasa macam eh bersyukur sangat sekolah kat sini boleh dia kongsikan ya okay, betul sebenarnya um, bila kita renungkan sebenarnya kan saya rasa sangat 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 bersyukur ditakdirkan berada di sekolah ni kerana apa, kerana sekarang ni kita boleh lihat kalau budaya ataupun Uh, kita punya tradisi, kian dilupakan, kita hmm. nampak budaya barat semata-mata, kita nampak teknologi semata-mata, tapi kita lupa kalau dah pulang, apa kita jadi bila saya berada dekat sekolah ni sebenarnya ada banyak sangat orang kata macam kesedaran saya sedar, oh saya siapa dan apa tujuan saya jadi um, tidak cukup dengan itu Ayanda, um, bagi kita senanding sanggar budaya berwajah tradisional tapi berteknologi tinggi jadi itu pada saya sesuatu yang sangat bagus satu yang saya rasa patut dibanggakan untuk berada dekat SMK Dusun Nanding Adakah ni um, tengok-tengok apa yang dia pakai hari ini kan um, salah satu usaha untuk uh, menerapkan elemen-elemen uh, uh, tradisi ke dalam pelajaran Okey, uh, Apa yang, yang dia pakai ni Bukanlah perkara yang janggal di sini Malah setiap hari Jumaat mm -hmm. Kita ada program yang kita gelarkan uh, Busana Warisan Hari Jumaat mm -hmm. Di mana kita mengajak semua warga kerja sekolah ini Dan juga anak-anak kita Untuk memakai pakaian tradisi Dan menjadikannya satu kebiasaan Dan bukan sekadar kita memakai tetapi kita mengamalkan adat-adat yang ada. Hmm. Adat berjalan, adat bertutur. Hmm. Dan itu yang sudah kita perjuangkan. It's, saya tak kata ia berjaya lagi. Kerana kita baru laksanakan berapa lama? Tiga tahun? Kan? Tiga tahun. Ha. Ha. Tiga tahun saja. Tapi kita dapat lihat kemenjadian itu ada. Sehingga kita dikunjung oleh pelancong-pelancong dari Indonesia pun untuk melihat hmm. di sini. Uh, malah mereka datang daripada tempat yang sama. Contohnya dari Padang dah dua kali ada Indonesia satu dua kali bila kali kedua mereka datang saya bertanya mengapa SMK Dusun Nanding ini menjadi pilihan dan jawapan mereka ialah mereka uh, juga sekolah desa jadi mereka datang ke sini untuk melihat apa yang boleh mereka bawa balik nah dan, dan jawapan mereka juga uh, SMK Dusun Nanding ini sedang meniti di bibir dinas kami oh maksudnya orang kata walaupun uh, berada di di luar Belanda tapi Dah, international dah pun. Dah yeah. international. Dirangka antarabangsa daripada Indonesia kan? Ah, malah, saya rasa macam lah. Uh, apabila datang satu rupakan daripada Universiti Lancang Punik, hmm. uh, datang ke sini, uh, membuka satu peluang untuk kita bentangkan uh, tetap kerja kita ke peringkat antarabangsa. Uh, pembentangan mereka uh, melibatkan tiga buah negara, iaitu Australia, Indonesia dan Malaysia, melibatkan Pusik. Uh, kita satu-satunya sekolah menengah, yang membentangkan kertas kerja kita dalam bidang STEM. Bukan biasa biasa. Bukan biasa biasa. Bukan biasa biasa. <laughs> ya. so, ya, Bukan Sebab saya memikirkan je lah bila nak dibudayakan uh, sanggar ni kepada anak-anak ataupun student di sini. Adakah je bila kita tahu student ni ada macam-macam orang kata background. Uh, background. Kasi pelajar-pelajar sains tulis, pelajar-pelajar uh, apa sastra. So adakah Pelajar-pelajar ni semua bersatu hati untuk buat bersama-sama ataupun menjayakan sanggar. Sekali. Bila kita meletakkan uh, hasrat tu bersama okay. untuk kemenjadian murid dan juga sekolah berkualiti. Jadi, wala apa saja cabang pun, uh, apa ni subjek yang mereka ambil, kita berujuk pada yang sama. Kan? Contoh, kita nak pergiakan tentang pembelajaran, sanggar belajar, tentang perdagangan untuk sanggar dagang, tentang warisan, statistik kita dalam sanggah warisan untuk selera semua orang makan dengan sedap dan sanggah selera dan untuk sanggah dagang. Apa saja uh, yang mereka pelajari, semua merujuk kepada aplikasi yang sama. Nah, dan bila ada pergaulan dan ada kolaboratif antara subjek-subjek ini, kita dapat hasil yang begitu menarik yang uh, kita sebagai guru boleh duduk saja dan melihat tu menjadi anak-anak lagi. Kira yeah, ya, yeah. uh, yang ada kalau hari Jumaat kami datang. Okey. Memang tak jumpa lah baju sekolah. Ke macam ada? It oh. Ada tapi ada. kita galakkan ah, so, kalau datang ada. Ya. Yeah. Oh, so oh. Dia semua orang oh, uh. ada okay. Apa pakaian yang uh, pakai semasa hari Jumaat? Uh, okay. Semasa hari Jumaat baik, uh, bagi, pelajar perempuan kami akan mem, uh, memakai kain songket. Ha uh, kain songkit yang memang ada dekat sendiri sendirilah. Okay kemudian kami akan pakai baju busana uh, kurung hitam. Ha uh, tudung pun tudung hitam. Uh -huh. uh, kalau ada aksesori pun yang dibenarkan benarkan kami yeah. pakai. Uh, jadi kalau untuk lelaki, uh, especially dia memakai tanjak. Uh, bukan songkok, tanjak. Ha uh, jadi kain uh, samping pun, kain samping yang Ayah dia sediakan. Ha. Uh. Adakah dia melihat dia inisiatif ini diadakan oleh pihak sekolah terutama sekali ayah dia kan So ini yang membuatkan perasaan berkorban-korban nak datang sekolah Haa oh. Tidak sabarnya sebab ialah benda-benda ni membuatkan kita dah Jatuh cinta dengan budaya dan dapat pula kita meneruskan, melestarikan aa, Kebudayaan kita ni Ya yeah, betul ha, bila ayah dia izinkan kami pakai baju macam tu dia Uh, sebenarnya satu keistimewaan sebab dekat sekolah lain ada benda Betul. tu Betul ha. sangat ha. Jadi, um, jadi pakaian kami bukan semata-mata baju putih, baju biru, pengawas Jadi kita juga dibenarkan untuk pakai baju tradisi Yang mana membuatkan kami lebih kenal Tentang dari mana asal-usul kami Itu ha. yang menarik ya, Saya tengok dia ni boleh bercakap begini maksudnya kan Boleh dikatakan pilot untuk sanggar tu dah capailah sebenarnya ha. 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 Dan dia seiring dengan aspirasi kerajaan madani kan di mana ya. Baru-baru ini uh, media itu sendiri, komunikasi dan media dah diangkat, akan diangkat naik, ah, akan jadi plus komunikasi So, man, uh, so um, apa lagi yang menarik ya? Um, Untuk cabaran, sebab ha -ha, cabaran menjalankan sanggal inilah saya percaya ayah anda adalah daripada seorang budak yeah. mungkin awal-awal sehinggalah yang sekarang ayah anda bawa kalau ayah anda boleh ceritakan pengalaman ayah anda lah yang ingin membawa daripada ayah anda seorang guru biasa sehinggalah menjadi seorang pengetua sekarang. mungkin ada kenangan yang macam ayah dia rasa okey kita kena teruskan juga. Uh -huh. Yang menyentuh hati ke. Ha uh -ha. -huh. Maybe ada sebab kenapa ini yeah. sampai sekarang. Betul. Okey benar. Uh, saya telah berkhidmat uh, sehingga saya pengen besar tahun depan. Oh, besar tahun uh -huh. depan? Besar tahun depan. Besar wajib. wajib. Besar kami pun orang ni. Lagi-lagi uh -huh. mulai lah tahun depan ni. Kenapa <laughs> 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 macam belum lagi? Uh -huh. Betul. Benar. <laughs> Banyaknya jasa yang ada pada studio okey apa yang saya buat Di sini sebagai pengetua sanggar budaya dengan lapan uh, sanggar yang menggerakkan budaya tadi adalah uh, apa yang saya buat sejak tahun 1991 1991 uh, saya tahun bila. pertama saya berkhidmat masuk dalam pengkhidmatan perguruan kan yeah. jadi uh, pengalaman yang dikumpul selama 35 tahun itu uh, bila saya menjadi guru biasa tentunya saya ada ketua jadi saya tak boleh buat semula wanangnya. Sekarang ini berjaya pengetua, maka saya ada, saya ada ekonomi untuk melaksanakan apa yang, sedi yang pernah saya buat dan apa yang saya impikan. Nah, impian saya cuma satu, iaitu menjadikan uh, sekolah ini berkualiti unik uh, dan anak-anak kita, anak murid kita menjadi dengan apa saja bidang yang mereka minat. Uh, jadi kalau lihat uh, tentang Sanggasia contohnya kan, uh, saya dah tubuhkan sesuatu yang berkaitan dengan ini sejak tahun 1995 lagi. kan? Oh, oh. Nak latih anak-anak kita dalam bidang KIT tadi. Pembayaran, informasi, teknologi. Sebab saya nampak tiga perkara tadi, walaupun dia berkembang kepada, kepada, dunia semakin maju, maka ia akan tetap maju dan tetap kekal relevan. Hmm. Dan dia memang future proof. Hmm. Jadi uh, kita sama-sama dan apa yang menjadi cabaran pada saya sekarang Bagaimana uh, apa yang kita buat Sama-sama buat ini Akan dikekalkan Akan diteruskan diteruskan Oleh pengutus-pengutus seterusnya -pengutus -pengutus yeah, Betul Tapi tak sayang kan yeah. Yeah. Menjadi, Bukannya mudah untuk kita melihat Satu yeah. kan Perkara-perkara mm. betul new right? yeah. So kalau katalah Dia sendiri kan Bila dia tengok Dia biasa tak baca Baru-baru ni pelajar yang tak Ambil SPM mm. so, betul. apa Apa yang dia pandangan dia ataupun nasihat dia kepada kawan-kawan kat luar sana sebab dia sekarang kongkong betul? Ah uh, confirm, betul. Ah uh, So maybe ada kepada abang-abang ataupun kakak-kakak yang sedang orang kata tengah ragu-ragu perlu ke sambung belajar ataupun perlu ke kita menghapuskan uh, study kita SPM ambil SPM apa pandangan dia? Hmm. Baik, pandangan saya uh, sudah pasti SPM ni satu perkara yang wajib lah hmm. kan? Jadi saya berharaplah semua kakak, abang yang berada dan juga adik-adik cuba Ambil je SPM jangan takutlah dengan cabaran-cabaran ni sebab cabaran inilah yang membentuk kita. Cabaran inilah yang menjadikan kita sebagai manusia yang matang. Sebab kehidupan ini bukan setakat SPM saja. Kehidupan kita ada lagi selepas itu. Jadi SPM ni sebagai orang kata macam latihan untuk kita berada di alam pekerjaan ataupun di mana-mana saja kita berada sebenarnya ada ilmu yang bermanfaat untuk kita. Mana-mana cabang sekalipun Okay. okay, uh, saya akan untuk hmm. menambah. Boleh, boleh. Uh, pencapaian SPM kita untuk kehadiran calon 100%. Itu sentih Dusan Andu. Uh, mana tiada keciciran. Oh, right? okay. Alhamdulillah. Hmm. Sekarang ni kita bukannya risau. Ni yeah, kan kan? risau student tak hadir. Tapi yeah. kalau ni maknanya SMT Dusan Andu memang oh. membuktikan pelajar cintakan ilmu. tu yang kita nak sebenarnya. Dan kalau nak tanya rahsia tadi, bongkar rahsia tadi. Okay. Uh. Rahsia saya cuma adalah Suasana yang kondusif Betul Saya yakin apabila kita dapat wujudkan suasana kondusif Murid akan seronok untuk datang ke sekolah Bila mereka datang sekolah Mereka akan belajar Dan dengan sendirinya mereka dapat mengisi potensi Potensi kemenjadian mereka so, Sebab so, kalau nak cerita macam sekolah ni Sekolah luar bandar Bukan sekolah bandar Tapi usaha yang dilakukan oleh yeah. pengetua dan juga cikgu-cikgu saya rasa kalau cikgu bersara tahun depan lega nah ini sudah berjaya nah dan juga kita rasa <laughs> ya Allah dah banyak dah manfaat ha. yang dikongsikan bersama student tapi betul lah kalau cikgu kata tentang apa suasana kondusif kami turun tadi, dia berbeza tau cikgu ha -ha. kalau sekolah kita macam serius kan yeah. ya? macam eh waktu rehat ke betul budak-budak macam bebas macam dia orang gembira, gembira, gembira. gembira yeah. right? betul nampak gembira, ha. nampak macam student pun uh, bila kita Buat uh, apa ni? aktiviti tadi tu, nampak dia orang sangat willing ni, untuk belajar yeah. Dia lain, dia macam kita ni dekat dunia yang Latin, yeah, dia betul. Yang bukan Jersey <laughs> Jersey kita tahu macam mana, tapi kat sini yelah mungkin uh, disebabkan orang kata itulah dia uh, orang kata Cikgu punya usaha, lahirkan yeah. studio yang tadi cikgu kata yang berwibawa. Betul Kalau uh -huh. bukan Apa Kalau seorang tak jadi Betul oh, Kan Kira ni memang semua Ya lah tadi kita kat... tengok Gambar-gambar dekat dalam tu Semua posing Cantik Dengan pakaian masing-masing So -masing. hmm. bila cikgu-cikgu pun support Apa yang Pengertua lakukan Ya betul Bagaimana Orang oh kata Maknanya pengetua kita ada something lah. Ha, ha yeah. Daripada segi leadership tu. Dia kata, kadang-kadang bila kita berpakaian macam tu, dia boleh release tension macam kan. Betul. Tiap-tiap hari pakai baju. Saya mendapat uh, beberapa respon daripada uh, guru dan juga anak-anak kita. Bila mereka pakai tanjak, mereka rasa macam lain macam. Saya kata itulah dia. Uh, anda sedang bersatu, connected dengan apa yang dipakai oleh nenek moyang kita. Hmm. Menarik, menarik, menarik okay. uh, Ayah anda, kalau ayah anda boleh kongsikan lah Kalau katalah sekolah-sekolah uh, lain yang menonton kita punya ni kan Apa tiga perkara lah, tiga perkara basic Kalau mereka nak mulakan uh, orang cakap perkara begini Transformasi kepada sekolah dia Apa tiga perkara basic yang keluar dia eh, Tiga perkara uh, Sebelum tiga perkara tu izinkan saya uh, menyebut uh, Senadih Sangat Budaya Memang bukan diniatkan, bukan dihasratkan untuk SMP di Tunadis saja. Kita memang berhasrat supaya uh, anda semua uh, melihat kami di sini. Kita nak jadi pusat rujukan dan juga aktiviti sertai kami. Tak ada ikatan, tak, tak ada sebutan tentang nak tiru atau apa. Tapi sertai. Nah, kalau kita ada di sini, ingin buat benda yang sama di sekolah masing-masing, Datanglah dan kita akan uh, Kita akan kolaborasi Sebab ya. ha, kita ada banyak rakan-rakan kolaborasi Daripada pelbagai bidang ya. Jalinan dan juga jaringan Jadi uh, cuba ikut Dan sertai Dan uh, gerakan Sertai gerakan sanggar budaya tadi Perkara yang sangat menarik Dan uh, kalau kata tiga perkara uh, Apa yang boleh saya sebut Ialah Suara guru Suara murid pentadbiran yang yang berpandangan jauh. Hmm. Kena raikan semua itu. Malah kalau kita tadi baca uh, mengapa anak-anak uh, kita pakai pakai busana hitam sebagainya. Hmm. Ingat lagi bagaimana ayah anda ber, berbicara dengan anda melalui sesi suara murid? Hmm. Uh, yang nak Yang nak tu mereka. Ya. Ah. Uh, uh, mengapa kita mesti oh, memegang kepada kebiasaan, memegang kepada kepada perkara yang yang tetap kita longgarkan. Ha, yang penting kita bercakap tentang aplikasi. Ha, busana warisan tadi boleh pakai untuk datang ke sekolah, yes. boleh, datang, boleh pakai untuk hari raya, kenduri kahwin dan sebagainya. Yes. Lebih baik daripada memakai samping contohnya lelaki, cop sekolah, nak nak pakai untuk hari raya pun segan. Ya. Yeah. Apa? membazir. ah, yes. tak membazir. Tepat sekali. Ya, kalau dia boleh kongsikan lah kan. Apa kata-kata ayah Handi yang sampai sekarang melekat di hati dia yang membuatkan ada something transformasi dan diri dia juga sebab itulah yang dia dah lah nak pencin ah, kalau dia boleh kongsikan kata-kata yang bagi semangat daripada ayah dia ke yang ayah dia pernah nasihatkan dia ataupun pelajar-pelajar yang lain boleh-boleh uh, sebenarnya um, perkara ni mungkin ayah dia dah lupa tapi saya tetap ingat okay. Yang mana saya ingat waktu tu waktu camp kepimpinan okay. yang dia ada kata kalau Uh, yang menggerakkan manusia ni dua perkara ketakutan dan juga impian. Eh saya sebenarnya rasa saya tak saya saya tadi ada tengah bercakap dengan pak cik okey ketakutan dengan impian. Yeah, ketakutan impian. dan juga impian. Jadi andai kita takut ada perkara yang buruk berlaku maka bergerak. Dan pandang sentiasa pandang ke depan. Ingat impian kita. Untuk capai impian tu bergeraklah. Yeah, betul. itulah yang dia cakap. Sampai sekarang saya pegang, sampai sekarang setiap kali saya rasa give up, down je lah kita sebagai pelajar macam-macam perasaan tu. Tapi ayah dia sangat-sangat memahami kami lah. Jadi perkara tu membuatkan saya lebih semangat, mm -hmm. tamatkan pelajar. Sebab tahun depan saya pungkai ya, kan. Betul. betul. Ayah dia keluar saya pungkai. Jadi betul. saya bersyukurlah ada dengan ayah dia betul. sampai tahun depan. Ya. Perkara yang saya bersyukur sangat-sangat. Saya rasa terharu ayah dia Boleh teruskan. Ayah sebagai alumni dan ayah anda sebagai bekas pengetua di sini. Ayah anda tak hilang begitu saja insyaAllah. Ya juga kalau kata ha, kata kata akhir, kata student ayah anda yang di luar sana kata pun hmm. untuk SMK Dusun Nanding. Ha, ha Khususnya. Baik. Uh, Senanding sangga budaya berwajah tradisi berteknologi tinggi budayakan jangan hanya di sekolah budayakan di rumah juga dan Uh, ingat Apa yang disebut Dia tadi Manusia bergerak Kerana dua perkara Sama ada dia takut Atau kerana dia Mahu Dan dia ada impian Jadi Dikala kita rasa lemah Ingat dua perkara Kita nak bergerak sebab apa Sebab kita nak capai impian kita Ataupun Kerana kita takutkan Kan Boleh gunakan itu Sebagai penggerak badan kita Kita kena beritahu badan kita Untuk bergerak Dan untuk mencapai Untuk mengelak daripada ketakutan itu dan untuk mencapai kemahuan itu. Wow, sangat, sangat memberi. Jadi adik-adik kat luar sana yang rasa terumbang-ambing itulah dia push factor dia. Uh -huh. Kalau adik-adik takut kehilangan, teruskan. Teruskan. Bergerak. Kalau ada impian pun teruskan, teruskan juga. Teruskan berjuang. betul. Jadi kat sini kita boleh simpulkan sebenarnya tradisi ni bukan halangan untuk kita yes. berteknologi, untuk kita maju dan teknologi juga bukan halangan untuk bukan penyebab untuk kita lupakan budaya kita. Betul, Puan Mina. Betul, betul. betul. Yeah. So, uh, apa yang kita bincangkan hari ini sangat-sangat memberi -sangat inspirasi bukan kepada bukan sahaja kepada kami dan insyaallah kepada uh, penonton di luar sana ya yeah. semoga uh, tidak takut untuk bergerak untuk tidak takut untuk berubah dan terus bergerak untuk mencapai misi dan visi masing-masing ya yeah, dan SMK Dusun Nande sekarang pun dah buktikan bila kita ada visi kita ada misi kita kita ada keberanian kampung pun boleh jadi pusat inovasi yes. why not Dan yes, kepada adik-adik kat sana kat luar sana kita Mulalah mengejar impian kita. Okay, terima kasih kepada pengetua dan juga adik dia. Terima kasih kepada ayah anda. Yeah. Semoga ayah anda dapat beca nanti di Allah, eh. kita pula sedih. Uh, uh. Okay, so itu saja daripada kami. Okay, terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bye. Bye. Bye.